Assalamualaikum dan salam sejahtera Pendidikan seksual adalah topik yang sensitif di Malaysia Terutamanya dalam masyarakat berbeza budaya dan juga agama Hari ini kita akan menembual beberapa individu untuk kita dapatkan pandangan mereka Tentang cara terbaik untuk kita kendalikan topik ni dengan adab dan menghormati nilai masyarakat Sama kita, kita ada Encik Ram Nama saya Ram Gabriel, so saya bekerja sebagai Cybersecurity Analyst Saya difahamkan Encik Ram dah berkeluarga betul? Ya yep, betul Kalau boleh share sikit, Encik Ram dah ada berapa orang anak Encik Ram? Uh, satu anak perempuan. Oh, satu anak perempuan. So, insyaAllah, kenalah topik yang kita akan bawa pada hari ini, which is pendidikan seksual. Okay, pada fahaman Encik Ram sendiri, sebenarnya apa itu pendidikan seksual pada diri Encik Ram and konteks kita sebagai rakyat Malaysia? Untuk diri saya sendiri, kan, seksual tu is something very important yang perlu dididik kepada anak-anak kita. Alright. And dalam konteks masyarakat Malaysia tu, untuk segilintir masyarakat merupakan satu topik yang sensitif untuk yang perlu diajar untuk anak-anak dan berbeza mengikut agama dan budaya. I see. Itu dia jawapan yang ringkas dan padat daripada Encik Ram. Apa perkara asas yang ibu bapa perlu tahu lagi-lagi di zaman teknologi sekarang? Uh -huh. betul tu Encik Ram. Hmm. So, soalan yang baik juga. So, uh, dalam era teknologi sekarang ni dengan AI, chat GPT semua ni, banyak juga perkara yang sedang berlaku di social media kan dengan deep fake and all that. So, uh, ibu bapa uh, selalu kena pantau dengan aktiviti anak mereka terutamanya bila anak-anak uh, mereka tu ada handphone ke ataupun smartphone. So, that would be a very good measure from the parents. Okey Cik Ram, Cik Ram rasa apa adab ataupun etika yang perlu seorang guru tu tekankan untuk dia orang sampaikan pendidikan seksual ni kepada anak-anak kita yang masih kecil? Soalan yang bagus sebab anak-anak um, kita ni dia orang lebih meluangkan masa di sekolah hmm. berbanding dengan rumah kan. Saya pendidik itu uh, they have to sampaikan uh, informasi dengan adab yang betul dengan menggunakan bahasa yang sesuai. Adakah Encik Ram mempunyai sebarang cadangan tambahan untuk memperbaiki pendekatan terhadap isu ini pada masa hadapan? cadangan saya sebagai ibu apa kan make sure that education ni dilaksanakan secara terbuka kepada semua murid apa harapan dan ramalan encik terhadap isu pendidikan seksual pada masa akan datang saya berharap pendidikan seksual ni diterima dengan baik oleh semua orang Bukan dari macam satu topik yang sensitif ke apa ke sebab yang ni untuk menjaminkan keselamatan dan juga untuk kesihatan generasi yang akan datang juga. Okey, terima kasih Cik Ram atas masa yang sudi diluangkan dengan kami. Alright, sama-sama. Okay, kami sama-sama doakan semoga Cik Ram dan family terus bahagia dan berjaya dari masa ke semasa. Okay. Thank you Cik Ram. Assalamualaikum. Hari ini saya dengan salah satu calon Tun Mual kami, Puan Wan Rozalinda. Boleh puan perkenalkan diri dan latar belakang puan tak? Okey nama saya Wano Wan Yaakob berusia dalam lima puluhan saya ada tiga orang anak Sebagai ibu kan apakah pandangan puan tentang pendidikan seksual untuk anak-anak di Malaysia terutamanya dalam era peradaban abad ke-21 Ke-21 ni adalah era yang sangat mencabar anak-anak zaman sekarang ni memang terdedah dengan teknologi yang sangat-sangat mencabar sebagai ibu bapa kita kena telus dalam menyampaikan apa-apa sahaja yang berkaitan dengan seks. Apakah pendidikan seksual penting untuk membentuk ahlak masyarakat ya Puan? Kalau kan kita tidak dapat memberikan uh, pendidikan ataupun kita da tidak dapat menceritakan kisah yang sebenarnya di sebalik apakah pendidikan seksual itu sendiri, kita akan dapati yang ramai dekat luar hari ini yang uh, bertopengkan identiti mereka sebagai ustaz, sebagai Guru. So, apa yang membezakan cara penyampaian pendidikan seksual kepada anak-anak? Uh, masa zaman tu kan guru-guru and then ibu bapa banyak uh, cuba menyampaikan sesuatu perkara secara simbolik. Dapat 21 ni kan kita dah tak boleh lagi uh, mempraktikkan cara lama tu because you guys sekarang ni sangat terdedah kepada teknologi bekah cabaran utama dalam menyampaikan pendidikan seksual di Malaysia pada abad ke-21 terutamanya dari segi penerimaan masyarakat kurikulum pendidikan peranan ibu bapa dan guru pengaruh teknologi dan internet dari dulu kan jadikan pendidikan seksual ni sebagai tabu Benarnya uh, dia tak adalah bertentangan dengan nilai moral kerana Itu semua salah faham sebab uh, ibu bapa pada zaman saya Kita menganggap yang uh, bila kita cakap pasal pendidikan seksual saja kan Kita akan anggap macam Uh, untuk buat seks. Sedangkan itu adalah uh, stigma yang sangat salah kan. Kandungan yang ada dalam kurikulum pendidikan terlalu asas. Bapa ketakutan sebenarnya untuk membincangkan perkara ini dengan anak-anak. Kerana mereka rasa yang anak-anak uh, mereka belum bersedia. Which uh, pada pendapat saya adalah salah. Kerana anak-anak bila dia tak dapat berbincang dengan ibu bapa. Dia akan mencari uh, sumber daripada luar. Tak ada sebenarnya satu platform yang selamat untuk membincangkan perkara ini secara terbuka. Apakah cara yang terbaik untuk menangani sensitiviti masyarakat terhadap topik ini? Uh, fokus utama sebenarnya pada ibu bapa. Uh, ibu bapa yang perlu diterangkan tentang kepentingan untuk memberitahu kepada anak-anak uh, apakah sebenarnya pendidikan seksual itu. Kita kena fokus pada pelindungan dan keselamatan. Kita kena juga menormalisasikan pendidikan seksual dalam kurikulum di uh, Uh, IPT di sekolah-sekolah supaya daripada kecil lagi mereka telah uh, diberikan pendedahan. Apakah adab dan etika yang perlu diberi perhatian oleh pendidik semasa menyampaikan pendidikan seksual? Para pendidik kena ingatlah yang kita bukan nak ajar orang buat seks tapi kita nak ajar orang faham tempa, tentang tubuh keselamatan dan tanggungjawab dalam uh, membawa diri kan. Pendidik kenalah bawa vibe yang open-minded respectful dan professional. And then Bagaimana cara untuk memastikan penyampaian topik ini dilakukan secara profesional dan menghormati masyarakat? Kita kena gunakan uh, apa? Bahasa yang uh, scientific maknanya kita tak bolehlah gunakan bahasa-bahasa jargon yang kita gunakan seharian kan? Apakah harapan uh, puan terhadap perkembangan pendidikan seksual di Malaysia pada masa hadapan? Supaya pendidikan seksual di Malaysia akan jadi lebih uh, sistematik lebih terbuka dan kita lebih telus dalam menangani apa sahaja isu-isu yang melibatkan seksual. Puan ada apa-apa uh, cadangan tambahan untuk memperbagi pendekatan pada masa hadapan? Uh, Okey saya rasa daripada soalan-soalan tadi uh, saya dah uh, mengutarakan beberapa pendapat dan uh, pada pendapat saya ambil lah pendapat daripada apa yang sudah saya rumuskan tadi. Terima kasih banyak-banyak Puan atas masa dengan pandangan yang telah Puan kongsikan. Uh, Puan ada soalan atau perkara tambahan yang ingin disampaikan tak? Uh, Okey tak ada apa cuma terima kasihlah kerana uh, sudi menerima pandangan daripada saya. Terima kasih. terima kasih. Selamat sejahtera dan selamat petang Mr. Lai. Saya Misha dan rakan saya Syairatul Aina. Kami pelajar subjek tamadun Islam dan tamadun Asia. Ingin menemubuang Mr. Lai untuk kajian kami di bawah tajuk pendidikan seksual di Malaysia. Um, untuk soalan pertama, bolehkah anda perkenalkan diri dan latar belakang anda serta nyatakan berapa bilangan anak anda? Nama saya uh, Sawun, kerjaan saya, saya bekerja dalam sektor awam seraku pustakawan, saya adalah berkahwin dan mempunyai dua, dua anak. Dan seterusnya, sebagai ibu bapa, apakah pandangan anda tentang pendidikan seksual untuk anak-anak di Malaysia? Pandangan saya, pendidikan seksual memang perlu dilaksanakan. Pemula di dalam, di alam persekolahan, anak-anak kita semua, tak kira lah bangsa, pendidikan ini mungkin bolehlah dilaksanakan secara berperingkat. Bagaimana anda mentafsirkan konsep pendidikan seksual dalam konteks masyarakat Malaysia? Sebabkan uh, kami mempunyai masyarakat berbilang kaum dan suku enek, yang cukup banyak untuk memulakan uh, pendidikan seksual ini. Entahlah kita sendiri mengenali dulu apakah dia ciri-ciri yang disifatkan seorang lelaki. Apakah kepentingan pendidikan seksual dalam membentuk masyarakat yang berpengetahuan dan beretika? Okey, pendidikan seksual ini adalah penting untuk setiap lapisan masyarakat kita di Malaysia. Jika memulakan pendidikan is, uh, seksual ini, tali alam persekolahan sudah tentu akan membantu anak-anak perempuan kita. Terutamanya anak-anak perempuan remaja perempuan yang berasal dari keluarga miskin. Apakah cabaran utama dalam menyampaikan pendidikan seksual di Malaysia, terutamanya dari perspektif budaya dan agama, penerimaan masyarakat kurikulum pendidikan dan peranan ibu bapa dan guru? Yang pertama bagi saya perspektif budaya dan agama ini bagi saya bukan satu halangan besar untuk berkongsi ilmu dan membuka cerita kepada anak-anak saya dalam penyampaian apa itu pendidikan seksual. Penerimaan masyarakat pula terhadap pendidikan seksual ini pada masa ini mungkin ramai, sudah tentu ramai di kalangan ibu bapa. Kemungkinan besar akan tersalah faham jika kita menyentuh pendidikan seksual ini di alam persekolahan. Apakah cara terbaik untuk menangani sensitiviti masyarakat terhadap topik ini? Kena ada kurikulum pendidikan yang sistematik. Baiklah, saya akan memberi soalan seterusnya, iaitu apakah adab dan etika yang perlu diberi perhatian oleh pendidik semasa menyampaikan pendidikan seksual? Kita sebagai penjaga ataupun ibu bapa ataupun guru di sekolah, kita dilihat kita mesti dilihat perhatapan seorang mulik, kita seorang yang good manners, kita cukup respect dan sentiasa beretika. Seperti kita berpakaian kemas, bersih Dan masa kita bercakap pun Kena dalam suara yang lantang dan cukup serius Bagi saya, saya Seorang pendidik dalam menyampaikan pendidikan seksual Baiklah, seterusnya Bagaimana cara untuk memastikan penyampaian topik ini Dilakukan secara profesional Dan menghormati nilai-nilai masyarakat Penyampaian topik ini sebab topik ini pendidikan seksual. So penyampaiannya mesti serius. Semasa kita memberi penerangan. Dengan menekankan objektif yang sebenar. Kuliah yang sebenar kenapa satu topik perlu disampaikan. Kita kena tekankan juga nilai-nilai masyarakat. Mesti sentiasa dihormati dan tidak boleh diketepikan. Yang paling penting cikgu tidak boleh tidak dibenarkan sama sekali memasuki elemen luca. Seterusnya, apakah strategi yang boleh digunakan bagi menyesuaikan pendidikan seksual dengan nilai moral dan budaya tempatan? Okey, yang ini soalan ni dia menyesuaikan pendidikan seksual dengan nilai moral dan budaya tempatan memang patut dikalakkan. Selain kita nak menggalakkan nilai moral dan budaya tempatan, kita juga perlu ada tindakan kawalan seperti mengetatkan undang-undang untuk mengelakkan pemesongan. Tujuan yang baik kita kita nak mendidik budak-budak, uh, remaja. -budak itulah sebabnya kita menjalankan pendidikan. Apakah harapan anda terhadap perkembangan pendidikan seksual di Malaysia pada masa hadapan? Harapan saya tak bersabun. Kalau pendidikan seksual ini dapat dimulakan satu langkah hadapan sudah dikira baik ataupun uh, kita buat perkongsian ilmu kepada kumpulan kecil Terima kasih atas masa dan pandangan yang dikongsikan Perbincangan kita hari ini telah memberi banyak input yang berguna dalam memahami kepentingan pendidikan seksual serta cabaran dalam menyampaikan di Malaysia Sebelum kita tamatkan sesi ini, adakah anda mempunyai soalan atau perkara tambahan yang ingin disampaikan? Ya, ada. Itu saja kandungan uh, saya ataupun pandangan saya. Baiklah, terima kasih sekali lagi atas perkongsian yang sangat bernilai ini. Saya harap perbincangan ini dapat memberi manfaat kepada lebih ramai pihak.